Bantai. Mantap, mantap. Tadi kena atas kan? Power. Mana muka dia ikut naik atas? Itu pun dia air dia ni. Ini cun, cun. Ada gigit. Power ni. Kuat tu. Ya lah. Canggih lah. Haa, tu nampak. Jenah putih. Congkul. GT, GT. GT. GT ke airbag ni? Airbag ke GT? Tongkol bapak. Power, power. Betul lah cakap tongkol tadi. Oi, jangan. Oi, jangan. Oh, besar. Patut padu dia macam. Jangan cuci ya. Tongkol lah. Oh, bapak lu. Yo. Pakai SP ya? Ayo. Biar lagi, lagi. Lagi. Deknya ketakkan lagi. Tadi dia apa pasal kasih longgar? Dia dah kemang tu. Dia keluar dulu. Cilakang aku dah. Bantai. Mantap, mantap. Berapa kali dia makan? 3 kali kan? Jadi kita tengok nampak macam ikan kan. Tak bagi can terus tu. Siapa biasa aku pakai? Main hebat. Mesti pun biasa. Ui, lose control. Ikat-ikat orangnya kat tiang tu. Wuih, tekan lagi tu. Poncing awak dah. Besar ni. Bang. Okey. Double strike. Sekejap kan, aku gulung. Tengok Zif ke apa ni. Padu. Apaan takkan tongkol lah yang kelain tu. Merah. Power lah. Boleh jet terus kan. Kau pakai dalam mulut lah. Makan kopi pi. Wow, besar tu. SPU, pakai SPU.
Uish. Lemak. Nesang lah. Oh, besar ni, besar. 17 eh. Besar. Ha. Ikan hilang. Besar. Besar. Ha. Ha. Tak mahu ni? Tak. Itu karang pu. Tak. Sebut sotong lah. Ikan. Jenak besar ni. Mungkin dalam 16.6 kilo ni. Jangan senyum. Okey. Dia cabut 10 batang tau. Kasar. Jenah lah, mari. Belum nampak lagi. Ui, GT. Jenah. Double le. Tu ada si elegant apa? Sotong. Oi, anak pakai sotong ah. Aduh, anak pakai. Aduh. Alah, kantoi. Anak pakai sotong. Ha. Oh, kuat, nam. Power nam. Power. Oi, power. Power kan. Ha, macam mana pak cik? Oi, besar lah. Power. Ah, besar mai. Jenah.